Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, so hari ni kita akan bincang uh, jawapan bagi soalan kuis yang telah kamu jawab pada minggu uh, pada hari Isnin lepas. So kamu buka balik latihan yang telah kamu buat. So kita akan semak semula jawapan kamu dan uh, sekiranya uh, jawapan kamu salah, kamu kena buat pembetulan. Okay, di akhir PDPR, murid akan menggunakan kaedah polia, fahami masalah, mendapatkan maklumat yang diberi dan tentukan operasi serta selesaikan masalah. Yang kedua, murid dapat menyelesaikan sekurang-kurangnya 5 daripada 7 masalah yang diberi. Okay, ini adalah soalan kuis hari itu. Soalan pertama, lengkapkan jadual berikut. So, di bawah ni ada jadual mengenai rekod masa pertandingan mencari harta karun. So ada dua pasukan iaitu Ibnu Sina dan juga Ibnu Khaldun. Okey untuk cabaran A Ibnu Sina dapat uh, dapat selesaikan dalam tempoh 1 1/6 jam. Cabaran B 2 1/3 jam. Jadi berapakah jumlah masa Ibnu Sina? So kamu kena cari dulu jumlah masa. Okey. So kita selesaikan satu persatu. So yang ni Ibnu Sina sama dengan 1, 1 per 6 jam tambah 2, 1 per 3 jam. Ok, so dua-dua ni jam tapi kalau kamu perhatikan unit sama tapi penyebut tak sama. So bila penyebut tak sama, kena samakan penyebut dulu. So yang ni kena darab dengan 2 supaya 3 darab 2 dia jadi 6. So penyebutnya akan jadi 6. So, sama dengan 1, 1 per 6 jam tambah 2, 2 per 6 jam. Ok, so sekarang ni penyebut dah sama. So, bila penyebut dah sama, kita boleh terus untuk tambah. 1 tambah 2, 3. 1 tambah 2, 3 per 6 jam. Ok, so 3, 3 per 6 jam. 3 per 6 ni kita boleh perkecilkan. So, bahagi tiga. Yang ni pun bahagi tiga. So, kamu akan dapat tiga, satu per dua jam. Okay. So, jawapannya tiga jam setengah. Okay. So, dekat sini boleh tulis tiga, satu per dua jam. Okay. Itu untuk Ibnu Sina. Okay saya tak muat, saya tak muat. Tak apalah saya buat je lah kat bawah ni. Okey kita tengok pula Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun cabaran A 1 2/3 jam, cabaran B 2 4/5 jam. Okey. So dia punya penyebut pun tak sama. So yang ni Ibnu Khaldun sama dengan 1 2/3 jam tambah Dua empat per lima jam. Okay penyebut dia tak sama. So bila penyebut tak sama. So tiga macam mana nak jadi lima tak boleh. Okey tak ada dalam sifir tiga jawapan dia lima. So kita kena darab silang. So dua per tiga ni akan darab dengan lima. Empat per lima akan darab dengan tiga. Okey dua-dua kena darab eh. ini darab dengan lima. Yang ni darab dengan 3. So, kita akan dapat 1 10 per 15 jam tambah 2 12 per 15 jam. Okey, 1 tambah 2, 3. 10 tambah 10 tambah 12 22 per, per 15 jam. So, dekat sini, sini pecahan tak wajar. So, bila pecahan tak wajar, kena tukar. So, bila kita tukar, 22 bahagi dengan 15. 1, 15. Pinjam. Jadi, 12 tolak 5, 7. So, ni lebih. So, jadi 1, 7 per 15. Okay. So, 1 ni masuk dekat tiga. Satu ni masuk dekat tiga. So yang ni hapus tinggal tujuh per lima belas. So sama dengan empat tujuh per lima belas jam. Okay. So tujuh per lima belas jam. Kalau kamu tengok. So Ibu Khaldun ni. Dia okay, sama dengan. Empat tujuh per lima belas jam jam. Okey. Kalau kamu perhatikan, jumlah masa Ibnu Sina 3 1/2 jam, Ibnu Khaldun 4 7.5 jam. So dia tanya dekat bawah pasukan manakah yang menang? So pasukan mana yang menang? Ibnu Sina ke Khaldun? Macam mana kita nak tahu itu adalah pasukan yang menang? Pasukan yang menang adalah pasukan yang dapat menyelesaikan cabaran dalam masa yang lebih singkat. So, jawapan dia adalah Ibnu Sina. Okay, so ini adalah pemenang. Okay, sebab dia dapat uh, selesaikan cabaran dalam masa yang singkat. So, dia adalah pemenang. Bukan masa yang paling lama. Okay, uh, dekat sini kamu kena fikir. Biasanya kalau dapat jumlah yang banyak, itulah yang menang. tapi bila dia uh, pertandingan rekod masa, pertandingan mencari harta karun. So dalam masa yang singkat, itu adalah yang paling, uh, yang yang menang. Okay, so kamu kena uh, berfikir sikit untuk dapatkan jawapan yang ni. Soalan yang kedua, setiap hari Pauline menerima wang saku sebanyak RM6 daripada ayahnya. Dia membelanjakan 2 per 3 daripada wang itu. Baki wangnya disimpan di dalam tabung. Okay. So, ada perkataan 2 per 3 daripada wang itu. Okay. Lepas tu, baki. Baki kita sinonim dengan tolak. Kalau yang ini pula, <coughs> 2 per 3 daripada wang itu, daripada darab wang RM6. Okay. So, berapakah wang yang dibelanjakan setiap hari? Berapakah wang yang dibelanjakan setiap hari? Dia membelanjakan 2 per 3 daripada wang itu. So, kita ambil 2 per 3 darab RM6. Okay. Darab daripada wang itu. Berapa wang dia? RM6. Okey, sama dengan dua darab enam ringgit per dengan tiga. Sama dengan enam darab dua, dua belas. Dua belas ringgit per dengan tiga. So, kita buat dua belas ringgit bahagi dengan tiga. Atas ni RM. So, berapa darab tiga sama dengan dua belas? Empat. Empat darab tiga sama dengan dua belas. So, 2 tolak 2 sifar, 1 tolak 1 sifar. So, kita dapat RM 4 So, kalau 4 ringgit ni dibelanjakan, berapa yang dia simpan? Ha, so, polin simpan. Kat sini kan, paki. Paki kamu kena tolak. Okay. So, dia ada asal-asal RM6, dia belanja RM4. So jawapan dia RM2. So RM2 dia simpan. RM2 dia simpan. Okey, soalan B. Adakah wang simpanan Pauline melebihi RM8 selepas 5 hari? Okey, yang A tadi jawapan dia RM4. <coughs> so, kita nak jawab yang B, kita kena tahu dulu berapa dia simpan sehari. Sehari dia simpan RM2. Okey. So, kalau uh, lima hari, okay, satu hari sama dengan dua ringgit. Lima hari sama dengan RM2 darab dengan lima. So, kamu akan dapat RM10. So, adakah RM10 ni melebihi daripada 8? So, jawapan dia, ya. Yeah. Itu sahaja sebab dia tanya adakah wang simpanan Polin melebihi RM8 selepas 5 hari. Wang simpanan dia dah jadi RM10 jadi jawapannya ya. Yeah. Okay, soalan yang ketiga. Gawing ke sekolah setiap hari persekolahan. So hari persekolahan ada berapa hari? 5 hari. okay? 5 hari. So dia pergi sekolah tiap-tiap hari. Gambit cuma tidak hadir ke sekolah pada hari Kamis. So, Gawing dia pergi sekolah 5 hari. Okey, Gambit pula dia pergi hanya 4 hari sebab hari Kamis dia tak pergi. Okey, so dia dah bagi dah kat kita pelan ataupun peta. A, jumlahkan jarak yang dilalui oleh mereka dalam sehari. So, mereka ke okay, jumlahkan. So bila jumlah tambah okey, dilalui oleh mereka maksudnya gawing dan juga gambit sehari. Okey, untuk satu hari sahaja. Jumlah jarak yang dilalui oleh mereka dalam sehari. So kamu boleh ambil gambit sama dengan kalau tengok pada gambit ni dari sini ke sini 0.7 km okey tambah dari sini ke sini 2.3 km kemudian dari sini ke sini 0.52 km Okay, yang ni gambit. Okay, so kamu boleh buat dalam bentuk lazim. Sifar perpuluhan tujuh, dua perpuluhan tiga, sifar perpuluhan lima dua. Okay, tambah. Lepas tu kamu isi yang kosong ni. Okay. Lepas tu baru kamu. Okay, kamu tambah macam biasa. Sifar tambah sifar tambah dua, dua, tujuh, tambah tiga, sepuluh, tambah lima, lima belas, naik satu atas, titik perpuluhan, satu tambah sifar, tambah dua, tambah sifar, so jawapan dia tiga. Okay, kamu letak unit, so gambit dia melalui laluan tersebut sejauh tiga km. lima dua kilometer. Okey, yang kedua, gawing. Okey, kita tengok gawing. Dari sini sampai sini 2.2 km. Tambah sifar perpuluhan 4, .4 kilometer. tambah sifar perpuluhan lima dua kilometer. Okey, kamu buat dalam bentuk lazim. Dua perpuluhan dua, sifar perpuluhan empat, sifar perpuluhan lima dua. Okey, lengkapkan sifar-sifar. Masukkan unit. Sifar-sifar 2, 2, 2 tambah 4, 6, 6 tambah 5, 11, titik perpuluhan, 1 tambah 2, 3. So dapat 3 perpuluhan 1, 2 kilometer. Kemudian baru kamu cari jumlah. Ok, jumlah jarak sama dengan 3.52 km tambah 3.12 km. Sama dengan 3.2 km tambah 3.12 km. Empat, enam, enam. Enam perpuluhan enam empat km. Okay. So, dia nak jumlahkan jarak yang dia lalui oleh mereka dalam sehari. So, gambit. Gambit. Tiga perpuluhan lima dua km. Gawing tiga perpuluhan satu dua km dan jumlah jarak mereka ialah 6.64 km. Okey. Ini bahagian A sahaja. Okey, belum lagi B. Okey, sekarang ni aa uh, saya kena padam yang ni. Okey. tukar. Kamu tak perlu padam. Saya kena padam sebab ruang saya kecil. So yang ni alih tiga perpuluhan tiga perpuluhan lima dua KM tiga perpuluhan satu dua KM pastu jumlah jarak sama dengan 6.64 km okey yang B hitung beza jarak yang dilalui oleh Gawin dan gambit pada minggu lalu kita okay, nak minggu lalu hitung beza kamu kena tolak so beza kena tolak So, minggu lalu kena cari dalam seminggu. So, kita tengok gambit. Gambit dia tak datang satu hari. So, jumlah jarak sehari dia 3.52 km darab dengan 4. Sebab dia pergi sekolah 4 hari sahaja. Hari Khamis dia tak pergi. So, 3.52 km darab dengan 4. Okey, 4 darab 2, 8. 5 darab 4, 20. 3 darab 4, 12. 12 tambah 2, 14. Okey, titik perpuluhan kat sini. So, dapat 14 perpuluhan sifar 8 kilometer. So, ni adalah gambit. Sama dengan 14.8 kilometer. Okey, kita tengok gawing pula kalau kamu tak sempat kamu boleh post eh post video salin kamu bukan tengok saja tapi kalau jawapan kamu betul pengiraan kamu betul so kamu tak perlu salin so yang ni Gawing Gawing dia hadir ke sekolah setiap hari dia pergi sekolah setiap hari so dia jarak dia 3.12 km darab dengan 5 okey 3.12 km darab 5. Okey, 5 darab 2, 10. Naik 1 atas, 1 darab 5, 5 tambah 1, 6. 3 darab 5, 15. Okey, so gawing. Sama dengan 15.6 sifar kilometer. Kemudian dia nak beza. Sama dengan Ambil nombor yang besar, tolak nombor yang lebih kecil. Okey, sama dengan, so kita buat dalam bentuk lazim. So, 15 perpuluhan sifar, sorry, 15 perpuluhan 6 sifar. Sifar KM tolak 14 perpuluhan sifar 8 KM. Okay, sifar tolak 8 tak boleh, pinjam. 10 tolak 8, 2, 5 tolak sifar, 5. 5 tolak 1, 4, 1 tolak 1 sifar. Sifar kat depan tak perlu, tapi sifar kat belakang perlu. Okay, so jawapannya 1 perpuluhan 5, 2 kilometer. So, ini adalah jawapan bagi soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 4, Kelvin mendapat 48 daripada 60 markah kuis alam sekitar. Dina pula mendapat 24 daripada 32 markah dalam kuis keselamatan jalan raya. Dan Prem Singh mencatat 81 daripada 90 markah dalam kuis flora dan fauna. So soalan dia tanya, siapakah yang mendapat peratus markah paling tinggi? So dia nak peratus. So kita nak senang, kita buat jadual. Kita cari peratus markah bagi setiap orang. So kita mulakan dengan Kelvin. Sama dengan Kelvin 48 daripada 60. Daripada dekat sini bukan darab. Okay. Dekat sini daripada bukan darab. Tapi dia per Okey. kat sini dia jadi per 48 per 60 darab dengan 100% peratus. sama dengan 4800% per dengan 60. So, kita boleh potong sifar, Okey. 480% peratus kita bahagi dengan 6. So kita akan dapat 8 darab 6, 48. Tolak habis. Turun sifar. Sifar darab 6, sifar habis. So Kelvin dapat 80%. Masukkan dalam jadual dia. Okay. So saya tak muat, saya kena padam yang ni. Kamu tak perlu padam. Sebab dalam buku tulis kamu ada banyak muka surat. Okey. Kemudian kita cari dina pula. Dina sama dengan 24 daripada 32 markah. So, 24 per dengan 32 darab dengan 100 peratus. Sama dengan 2400 per dengan 32. Okey, kita buat 2400 bagi dengan 32. Okey, ketiga per dua ni kita buat dua sifir, iaitu sifir tiga dan juga sifir dua. Enam, sembilan, dua belas, lima belas, lapan belas, dua puluh satu, dua puluh empat, dua puluh tujuh. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas, enam belas, lapan belas. So dekat sini dia akan jadi sifir tiga dua. Tiga puluh dua, enam puluh empat, sembilan puluh enam, dua belas. Okey, dia akan jadi satu, dua, lapan. Yang ni, lima belas, kita tambah dengan satu. Jadi enam belas sifar. Lapan belas tambah satu, sembilan belas, dua. Dua puluh satu tambah satu, dua puluh dua, empat. Dua puluh empat tambah satu, dua puluh lima enam. Dua puluh tujuh tambah satu, dua puluh lapan lapan. Okey, dah siap sifir tiga puluh dua. Okey, so kita cari dua empat kosong. Dua puluh empat tak boleh tolak tiga puluh dua, so kita ambil dua ratus empat puluh. Dua ratus empat puluh tak ada, tapi lebih kecil daripada dia, dua ratus dua puluh empat. 224 ni yang ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, 7. So, tolak. Okey, pinjam. 6, 1. Yang ni sifar kat depan tak perlu. Okey, 160. So, 160 ada dekat sini. Okey, 1, dua, tiga, empat, lima. Yang kelima. Lima darab tiga puluh dua sama dengan seratus enam puluh. So, sifar, sifar, sifar. So, akan dapat tujuh puluh lima peratus. Okay, dah lengkap untuk Dina. So, saya padam. Dan kita cari untuk prime. Okey. Yang ni prime sing. Okey, eh, sorry Dina 75%. Okey, prime sing 81 daripada 90 markah. 81 daripada 90 markah darab dengan 100% sama dengan 8100 peratus bahagi dengan 90. Potong, potong sifar sama dengan 810 peratus bahagi dengan 9. 81 peratus bahagi dengan 9. 9 darab 9, 81 Habis turun sifar, sifar, tolak sifar, 90%. So, saya tak muat. Okay, saya tulis dekat sini. 90%. Sekarang dah lengkap. Okay, Dina, sorry, Kevin 80%. Dina 75% dan Prem Singh 90%. So, siapakah yang mendapat peratus markah paling tinggi? Jawapan dia ialah Prem Singh. Alright, itu saja. Tolong salin dalam buku tulis. Sekiranya jawapan kamu salah, tolong buat pembetulan. Okay, kalau jawapan betul, syabas dan tahniah diucapkan.